bulk vegetables, balbanuma sabjiyan. 1. Chives, hare pyaz ki ghas. 2. Elephant garlic, lahsun kolhu. 3. Florence fennel, Florence sauf. 4. Garlic, lahsun. 5. Leeks, hara pyaz. 6. Onion, pyaz. 7. Shallots, chota pyaz. 8. Spring onion, hari pyaz. 9. Pink lautrak garlic, gulabi lautrak lahsun. 10. Water chestnut, singhara. Thank you.